Detective TV KPM Detective TV KPM Assalamualaikum dan salam sejahtera. Seperti biasa anda sedang menonton Road to Success SPM 2021. Dan untuk hari ini saya Shamira Nazir akan menemani anda selama satu jam untuk kita belajar subjek sains tambahan. Hmm, katanya cikgu kita hari ini nak terangkan tentang format baru. Ada format baru untuk sains tambahan ni. Kalau kita nak berkenalan dengan guru kita, ayo kita saksikan terlebih dahulu profil guru. Okay, cikgu, はあ。<music> <music> dia. Cikgu kita, Cikgu Rosnizan. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar Cikgu? Waalaikumsalam orang tua. Orang tua. Sihat Cikgu ya? Ah, sihat alhamdulillah. Okey, Cikgu, saya maklumkan ini bukan kali pertama Cikgu di kelas Rotus Aksas uh, kita ni. Ah, ya yeah, betul. Ini banyak kali juga kali Cikgu datang ke? Kan? Kali ketiga. Kali ketiga. Wow, Cikgu kita banyak kali dah. Cikgu, ah uh, Cikgu hmm. dah mengajar lebih daripada 15 tahun, 18 tahun ah, yeah, kan? Ya, 18 tahun. Uh, uh, sebelum ni saya dimaklumkan yang Cikgu mengajar di sekolah lain kemudian baru pindah ke sekolah lain. Ya, saya sekolah di mm -hmm. SMK Sultan Sulaiman mm -mm. sebelum ni and then 1 April baru ni saya pindah ke sekolah Tengku Baria. Wah, wow, itu je. Cikgu <laughs> atas kita... permintaan untuk subjek sains tambahan lah. Atas permintaan yeah. ya. atas permintaan sebab tak peliklah cikgu mm -hmm. pun merupakan antara guru cemerlang juga untuk yeah, subjek betul. sains tambahan ini. Yeah. Okey cikgu, sebelum kita mulakan kelas kita macam biasalah cikgu, kita harus patuh kepada SOP ke cikgu? Yeah. Jom kita Lagu Gaya Sampai Kita, saya persilakan cikgu untuk sanitasi, okay. sanitasi tangan terlebih dahulu. Baik, kemudian saya pula. Bila kita sudah sanitasi tangan kita, barulah kita boleh buka pelitup muka. Okey, saya simpan dalam Dan poket. Simpankan. Lah. Betul, simpankan okay. di dalam poket. Baik. Kalau kita tiada sampul pelitup muka tak mengapa. Kita boleh lipat sahaja pelitup muka kita mm -hmm. dan simpankan di tempat yang cermatkan. Cikgu mm -hmm. nanti yeah, ada betul. kuman pula. Baik, inilah Cikgu Rosnizan kita. Ah uh, Cikgu, untuk hari ini kan Cikgu, mm -hmm. apa sebenarnya yang kita nak belajar? Katanya ada tukar format untuk subjek ni. Hmm. Ya, yeah, ada perubahan sikit daripada KBSM mm -hmm. kepada KSSM. Di mana KBSM dulu dinamakan kurikulum bersepadu Dan mm -hmm. KSSM kurikulum standard sekolah menengah. Okay. Cuma sikit je lah ada perubahannya dari segi bilangan soalan Dan mm -hmm. dari segi konstruk-konstruk uh, yang ditanyalah dalam tu uh, Ada sedikit perubahan lah dari yeah, segi itu Baik. Mm. Uh, Cuma then, kalau mm -hmm. perubahan yang ketaranya dari segi uh, soalan kertas tiga Nanti kita tengoklah hmm. secara detailnya. Baik. Okay. Ada perubahan dekat kertas ya, tiga. Okay. Tapi untuk hari ini, Cikgu, bukan saya hmm. seorang saja, anak murid Cikgu. Yeah. Ada juga murid-murid Cikgu yang Cikgu bawakan khas dari Kuala Terengganu. Yeah. Di manakah mereka? Pelajar-pelajar ataupun calon SPM dari SMK Tengku Baruah Kuala Terengganu. Hai, Assalamualaikum. Apa khabar Assalamualaikum semua? Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Wow, inilah muka-muka calon ceria. SPM kita, cikgu. Sebab kenal mereka sehari. Baru kenal sehari, iyalah sebab cikgu baru tukar, yeah, sekolah, baru tukar sekolah kan. Ya, tukar sekolah ya tu. Baik, kalau cikgu baru kenal mereka sehari, tapi mereka kenal uh -huh. saya mungkin lama kok. Iyalah. Sebabnya bahan yang saya bagi pada mereka tu mungkin kenal muka jelah. Uh -huh. Hari <laughs> Belum ni, lagi uh -huh. kenal secara. Hari ini mereka akan kenal oh, cikgu okay. juga. Uh -huh. Dan untuk hari ini untuk kita hmm. uh, berkenalan dengan mereka sebab cikgu pun baru kenal mereka sehari, uh, yeah. uh, kita minta adik-adik ataupun calon SPM kita untuk perkenalan diri. Masing-masing terlebih dahulu Silakan Silakan adik Najihah Nama saya Nona Najihah Nadira Biti Saya bersekolah di SMK Tengku Baik Seterusnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam Nama saya Nur Farah Syairah Binti Zulkifli Dari sekolah SMK Tengku Bariah Baik Seterusnya Hai, Assalamualaikum. Saya Nur Amirah binti Fayazuli dari SMK Tengku Baya. Baik. Calon SPM seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nik Azru Azham bin Nik Azir Azam. Saya bersekolah di SMK Tengku Baria, Kuala Terengganu. Mm -hmm. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Khairul Isham. Saya bersekolah di SMK Kobaria. Baik. Dan yang terakhir sekali, calon SPM kita. Khairul Nisa. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Wan Khairul Nisa dari Kobaria dari Sekolah Menengah Kebangsaan Kobaria. Baik, inilah oh, Cikgu okay. kita punya calon-calon SPM kita hmm. ceria muka masing-masing nampak tak sabar nak belajar dengan Cikgu. Tapi kan Cikgu sebelum tu nak tanya juga lah hmm. kepada Cikgu sebab Cikgu kata ada sedikit uh, perbezaan daripada hmm. format sebelum ini kan. Yeah. Uh, bagaimana Cikgu untuk kita nak Uh, bagi tahu kepada calon-calon SPM kita ni walaupun ada pertukaran format tu sebenarnya tak susah pun boleh je Aha, faham yeah, juga Boleh. Mm -mm. Uh, sebabnya dia orang ni daripada dia asal daripada mm -mm. KSSM untuk form 1 2 3 and then naik 3 4 dia sambung je oh. uh, KSSM and then, last kali tahun ni adalah uh, KSSM untuk form 5 lah mm -mm. Uh, masa tak adalah untuk form 6 form 6 mungkin dia lain sikitlah yang tu uh, so mm -mm. dia orang tak ada masalah sebab dia starting awal dah dah mula daripada mm -hmm. form 1. Betul. Aa, dengan perubahan format yang baru mm -hmm. and then bila naik form 4 kita dah maklum dari segi soalan-soalan uh, yang ditanyalah. Dia tak mm -hmm. ada banyak sangat perubahannya. Mm -hmm. Aa, cuma dari segi uh, cara uh, bukan cara nak jawablah bilangan soalan tu yang perlu dijawab. Mm -hmm. Aa, markahnya tetap sama. Itu mm -hmm. je lah. Oh itu yang kita nak go through nanti dengan cikgu. nak go through uh -huh. tu. Uh -huh. Dan saya di uh, difahamkan juga kan mm -hmm. cikgu ah uh, Hari ini cikgu nak terangkan juga tentang pengenalan kepada bab 1. Ah ya bab 1 ah. form 4. Bab 1 form 4. Ha ah, di mana yang tu kalau dia tengok memang totally different lah. Totally bab different. yang baru. Bab yang baru. Ah, Baik. terlalu eh. baru. Terlalu <laughs> baru. Okey totally different ah, bagi cikgu. Bagi form 4 lah ah. kalau bagi yang Uh, tingkatan tingkatan sebelum ini mungkin mm -mm. dia dah ada pengalaman -pengalaman, uh, mm -mm. lah pengalaman-pengalaman berkaitan dengan bab berkenalah sikit sebanyak. Okay. Tapi insyaallah tak ada masalah nanti kita go through tengok yang mana penting. Baik. Ha daripada kita cari rahsia daripada bab berkenalah. Yeah, ya, betul cari rahsia dia, cari rahsia dia. Okey. Macam cikgu kata sebenarnya taklah susah sangat pun, yeah, tak taklah terlalu mm -hmm. banyak perbezaan. Yeah, yeah. Itu kata cikgu tak susah sangat. Kata pelajar. Ha, kata pelajar apa? Jom kita saksikan pandangan okay. pelajar tentang saja ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Muhammad Khairul Hisham bin Muhammad Saya calon SPN 2021 pada sekolah Tunku Bariah Bagi saya, sains tambahan adalah mata pelajaran yang sangat unik Kerana dia mempunyai gabungan tiga subjek iaitu fizik, bio dan kimia Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Nona Jana Dirah Binti Hassan saya sekolah di SMK Teku Bariah, saya merupakan pelajar yang mengambil subjek sains tambahan. Bagi saya, subjek tambahan ini cukup mencabar kerana ia merupakan subjek yang baru sahaja ditubuhkan untuk tahun 2020 dan 2021. Subjek sains tambahan ini merupakan subjek sains tulen tapi ia digabungkan menjadi satu subjek iaitu sains tambahan. Assalamualaikum, saya Wan Kayyemisah Binti Wazmani. Saya dari Sekolah Menengah Kebangsaan Teku Bariah saya merupakan calon SPM bagi tahun ini. Um, saya mengambil subjek sains tambahan. Subjek sains tambahan ialah subjek yang ada kimia, biologi dan fizik yang digabungkan dalam satu buku. Bagi saya, subjek sains tambahan bukanlah subjek yang senang dan juga bukanlah subjek yang susah. Um, jika cikgu dapat mengajar dengan baik, insya Allah saya dapat menjawab dengan baik. Baik itu dia pandangan pelajar kita. Ada yang kata sangat senang, ada yang kata ada sedikit sukarnya untuk dia belajar dengan Cikgu. Tapi tak apa, insya-Allah lepas habis sejam ni akan dapat kefahaman itu terus. Cikgu Rosniza bukan biasa. Ah Cikgu kita guru guru cemerlang untuk subjek ni kan. Baik Cikgu. Dan di studio atas meja ni juga Cikgu bawakan buku teks sains tambahan tingkatan 4. Ya betul. Baik. kita banyak fokus memang banyak fokus pada buku teks tekslah. Tingkatan 4 dan juga tingkatan 5. Apanya semua overallnya Dan dalam tu ada contoh soalan yang ditanya hmm. And then satu lagi yang dinamakan uh, Kalau kita di peringkat cek ni Kita panggil kitab lah Tapi tak boleh lah. Kita concentrate yang ni hmm. Kita banyak guna yang ni lah Yang dikeluarkan oleh uh, BPK Iaitu Document Standard Curriculum Uh, dan juga pentaksiran. Di mana dalam hmm. ni uh, supaya kita tidak tergelincir untuk bagi input kepada pelajar lah. Oh, uh. kalau ini untuk anak-anak murid ataupun untuk uh, pelajar, yeah. ini untuk cikgu. Untuk cikgu. Supaya cikgu, hmm. bendenya lebih kurang dalam ni pun ada. Hmm. Uh, cuma dalam ni dia akan bagi apa aktiviti, dia akan membantu gurulah. Hmm. Apa aktiviti untuk setiap topik yang ada lah. Baik. Dan Faham. juga aktiviti tambahan tu hmm. kreativiti cikgu masing-masing. Hmm. Uh, Tapi kalau uh, hmm. kertas peperiksaan ataupun hmm. format dalam kertas exam kan Kebanyakannya suami ambil daripada Buku teks kan kita cikgu ambil dua ni. Kita akan oh. rujuk dua ni Dua ni wajib mm -mm. Yang buku rujukan tu Adalah tambahan lah mm -mm. Tambahan kita tengok Katakan buku rujukan tu Masuk ke tidak dengan yang ni And then kita boleh Ambil sebagai tu And then mm -mm. Dia punya bahan yang Apa ni Uh, pengalaman sedia ada pelajar tu sikit mm -hmm. daripada tahun 1, 2 dan 3 juga penting. Dia tak bolehlah 1 2 3 dia belajar and then dia missing macam tu je uh -huh. yeah. and then dia nak fokus kat tahun empat, tingkatan 5 kemungkinan nanti dia akan uh, ketinggalan sedikit lah. Okey. Uh, yeah. untuk KSSN. Uh, maksudnya ada bersiri-siri lah. Yeah. Apa yang belajar uh, ni ada kesinambungan dia. Ya. Yeah. Maksudnya uh, yang hmm. tu adalah pengalaman sedia ada. Dan mm -mm. then kita boleh tak say dia lah mm -mm. apa yang dia ada tu. Dan kalau dia tu kena pegang kuat lah yang Uh, basic dia tu Ya yeah, uh, betul Yang ni dia dah Advance sikit Dia punya 4-5 lah uh, uh. Uh, Makin tinggi Makin dia matang sikit uh. Uh, Yang tu lah Kena pegang so, eh Dia punya yeah, pengalaman kena Kita tanya Kita tanya uh, Calon-calon kita semua Okey tak Bersedia tak nak belajar hari ni Bersedia Okey semua yang bersedia Tunjuk tangsap sikit Kalau semua bersedia Wah Laju tu semua bersedia Baik Kalau semua dah bersedia Kita berhenti hmm. berhat seketika okay, dulu Cikgu Baik kita kembali selepas ini Jangan ke mana-mana Hanya di Road to Success SPM 2021 Didik TV KPM Baik kembali kita di Road to Success SPM 2021 di mana hari ini kita akan belajar sains tambahan bersama dengan Cikgu Rosnizan dan juga calon-calon SPM dari SMK Tengku Bariah Kuala Terengganu. Yeah. Baik Cikgu tadi sebelum kita berhenti berehat uh -huh. Cikgu ada kata Cikgu nak sentuh sikit ada perbezaan untuk kertas tiga dia. Yeah. Ha, okay, tapi macam biasalah Cikgu mesti mulakan dengan pengenalan dahulu bab satu dulu ke Cikgu? Okay. Baik sebabkan mereka dah bersedia Cikgu pun dah bersedia silakan Cikgu. Okey, terima kasih, Mira. Sama-sama. Uh, kita tengok dulu berkait dengan format. Apa-apa lah. mm -hmm. okay, hal pun sebelum kita masuk kepada topik sebenarnya, kita tengok dulu pada format SPM mm -hmm. uh, bagi 2021 di mana macam biasalah format masih lagi sama dari segi lah. Okey, Yang pertamanya adalah kertas satu di mana dia ada 40 soalan uh, aneka pilihan. Ada A, B, C dan D. Uh, pelajar perlu jawab semuanya dan masanya adalah 1 jam 15 minit. Okey, yang keduanya adalah kertas 2 di mana dia ada tiga bahagian A, B, C di mana bahagian A ada lapan soalan jawab semua bahagian B ada dua soalan esei jawab satu sahaja and then bahagian C satu soalan wajib dijawab okay? Mm -hmm. dan markahnya adalah 100 markah 2 jam 30 minit masa yang diputuhkan lah. okay, masa ini insyaAllah uh, cukup untuk pelajar menjawab uh, dan juga dia buat uh, semakan semula mm. Okey dan yang saya kata tadi perubahannya kepada kertas tiga. nanti kita tengok apa perubahannya. Yang ini saya tahu dulu yang apa ni format dia yang terkini iaitu dinamakan ujian amali hands on dah di mana uh, calon SPM perlu jalankan eksperimen pada waktu yang ditetapkanlah. And then dia ada dua soalan dinamakan uh, amali berpandu, amali tidak berpandu uh, di mana ada dua tugasan markahnya 30 dan masanya 1 jam 45 minit. Cuma saya taklah detail macam mana bentuk soalannya dan sebagainya sebenarnya mm -hmm. yang ini dia lebih kepada hands on. Mm -hmm. Okey, kita tengok perubahan dari segi uh, KBSM yang lama dulu dinamakan kurikulum bersepadu dan juga yang sekarang inilah kurikulum standard. Okey, untuk soalan objektif tidak ada perubahan. Di mana yang berubah sikitnya dia punya uh, dia punya aras uh, taksiran dia. Dia punya lah kita namakan dia lah. Okey, yang kedua yang ni nampak sikit perubahannya. Di mana sebelum ni dia ada empat soalan Okey, jawab dua. Dua di mana setiap satu ni 20 markah jadi 40 markah lah. Di mana bahagian A itu 60 and then dapat 100 markah. Tapi yang ni dah diubah kepada dua di mana satu bahagian B dua soalan satu, ha, uh, jawab satu di mana dapat 20 markah and then bahagian C ni wajib 20 markah. So hmm. still lagi dapat 100 markah 2 jam 30 minit. Okey. Faham Mira? Faham. Student di rumah tu insyaAllah lah dia faham sebab dia dah dapat lebih awal mm -hmm. ya ni. Okey, dan untuk kertas tiga, kita nampak perbandingannya dari segi markah yang besarnya. Dulu 57, sekarang ini 30. Mm, -mm. Tapi masanya 1 jam 30 minit, kadang-kadang orang tengok markahnya tinggi, masanya singkat. Yang ini markahnya rendah, masanya 1 jam 45 minit saja. Perbandingannya adalah dia ada tiga soalan yang ini. Dua item bersutur dan juga satu item merancang eksperimen sahaja. Soalan yang SPN 2020 baru ini lah yang last. Okey untuk SPN 2021 dia ada dua lah amali. Di mana amali berpandu ni yang ringkas membawa markah 10. And then yang ni dia kena hands on lah buat yang lebih detail sikit markahnya 20. So totalnya adalah 30 markah. So dua item lah yang wajib dijawab. Okey itu je lah. Perbandingannya So mm -hmm. kita uh, Detailnya tak ada sangatlah lah Yang untuk kertas 3 ni Saya pergi kepada kertas 1 Dan ke kertas 2 lah nanti mm -hmm. Okay Baik, Baik Mera uh, Kita teruskan kepada Subtopik A uh, ni Kita tengok syllabus mm. Yang pelajar perlu habiskan Sepanjang tingkatan 4 dia Dan juga tingkatan 5 Di mana tingkatan 4 Dia ada 8 tajuk So hari ni kita hanya fokus Kepada yang ni je lah Satu Okay Mungkin next time nanti Untuk fokus yang lain lah Okay Dia ada evolusi taksonomi, Ekonomi dinamik uh, Di mana Ke 8, 8 ni dia tergolong fizik, kimia dan biologi. Okey, ada tiga subjek uh, elektif digabungkan dalam satu topik untuk form 4 dan juga untuk form 5 dia ada juga lapan tajuk. Bila kita tengok ni, yang ni yang terkini, anatomi dan juga yang ni. Okey, yang terkini dan juga oceanografi. Bila tengok ni macam tinggi je dia punya tu. Apa hmm. nak belajar dekat oceanography? Okey, kalau kita nak Teruskan ke semua tajuk ni mungkin ambil masa lama lah. Yeah. Uh, dua tahun. <laughs> pelajar lah. Sebelumnya dua tahun. <laughs> Okey lah kita tengok hari ni untuk fokus pada bab satu je lah. Okey. So dari sini uh, bila pelajar tengok buku teks dia ada satu dinamakan standard kandungan. Yang fokus apa yang perlu mereka tahu. Apa yang perlu mereka belajar. Yang kalau kita tengok ni dia panggil uh, subtopik lah. Okey tapi dia sekarang ni dia panggil standard kandungan. Dan juga yang kecil-kecil ni dinamakan standard pembelajaran. Mm -hmm. Okey, di sinilah uh, apabila uh, saya tengok soalan yang ditanya yang ada dalam buku teks tu dia akan fokus kepada apa pengetahuan yang perlu pelajar tu tahu. Sama ada dia perlu jelaskan saja mm -hmm. atau dia perlu terangkan dan juga dia perlu olah lebih sikitlah berbanding uh, yang simple-simple itulah. -simple Baik. Okey, boleh kita teruskan pada yang pertama? Boleh cikgu. Okey, yang ini standard kandungan yang saya besarkan mm -hmm. sikit di mana dia ada tiga subtopik. Okey, tiga satu topik. Yang pertama ini, dia perlu belajar berkait dengan perubahan yang berlaku pada organisma berlandaskan masa. Maksudnya daripada zaman dahulu, zaman dinosaur sehingga sekarang. Bagaimana perubahan dari segi bentuk uh, tumbuhan, bentuk binatang dan sebagainya. Okey, yang kedua dia terangkan proses evolusi yang tinggi sikitlah bila perkataan terangkan ini, dia adalah uh, sebab dan juga penerangan dia yang lebih detail lah dan juga dia mencerahkan contoh evidence yang menunjukkan proses evolusi berlaku. Okey, kita tengok yang pertama. Uh, apa yang dimasukkan dengan evolusi? Okey, evolusi iaitu perubahan yang berlaku pada organisma berlandaskan masa. Okey, di sini pelajar perlu tahu adalah perubahan yang berlaku dan juga masa. Ini dia punya intipati dia lah. Okey, yang kedua dia akan merujuklah kepada struktur, evolusi biologi dan satu lagi yang pentingnya sini, kesan dia. Okey, mm -hmm. yakni input yang boleh kita yang rahsia tadilah yang kita cari daripada buku teks berkenaan. Bukan kata ada buku teks ada penerangan yang ni cuma yang input yang penting. Yang penting yang perlu digarapkan lebihlah di mana wujudnya kepelbagaian dalam Organism. organisma. Mm -hmm. Di mana kita tengok Uh, istilahnya gajah semua jenis gajah tapi bentuk-bentuk dia tu mungkin ada perbezaan berdasarkan kawasan-kawasan tertentu dan juga peredaran masa. Hmm. Uh, Okey. Uh, yang kedua tu proses evolusi dan kepentingan. Okey, yang ni biasa dia katanya apakah kepentingan evolusi? So ada tiga situlah untuk meneruskan kelangsungan hidup, uh, beradaptasi uh, dengan perubahan persekitaran kalau dia tak boleh nak adapt maka dia mungkin mengakibatkan kematian, kepupusan dan sebagainya lah. Dan juga dia menimbulkan kepelbagaian pada setiap peringkat organisasi biologi. Okey, lepas tu dia ada evidence evidence ni biasanya kalau kita panggil tu bukti. Bukti berkait dengan itulah rekod fosil di mana perubahan merentasi skala masa. Kalau kita tengok sini contoh sini kita tengok Uh, yang pentingnya evolusi bagi kuda dan juga bentuk kaki dia dulu 50 juta tahun macam mana bentuk kaki dia ada tiga dia terangkan sini dia panggil lima jari okey lima jari lepas tu dia pergi kepada bilangan jari dia akan berkurang kepada tiga okey dan seterusnya berkurang kepada satu jari mm -hmm. mengikut peredaran masa. masa. Okey, yang seterusnya, yang ini contoh bagi kuda lah. Okey, seterusnya peringkat embryo. Bila kita tengok embryo, perkembangan dia semuanya sama bentuk. Mm -hmm. tetapi setiap satu ni bila berlaku perubahan masa dia tu cicak kuruka and then the last sekali bentuk dia mengikut bentuk asal uh, binatang berkenaan lah tapi yang starting dia je yang penting pelajar perlu tahu yang ni lah bentuk asal bagi embryo tu cuba kita tengok je sekata je mm -hmm. okay? dan perubahan-perubahan bagi uh, peringkat struktur bagi embryo haiwan lah Okay, begitu juga kalau kita tengok evolusi untuk uh, apa ni evidence bagi homolog vestik yakni bahasa-bahasa ni, bahasa -bahasa ni uh, ibaratnya benda yang terlalu barulah mm -mm. kepada student. Tapi bila kita tengok tu, uh, benda nya simple. Di mana contohnya kalau kita tengok ni dia punya bentuk rangka dia ni. Okey, rangka dia uh, bentuk asas dia sama tetapi fungsi dia berbeza. Okey, pelajar tahu yang ni je. Yang pentinglah apa yang dinamakan dengan homolog di mana bentuk asas sama tetapi fungsi dia berbeza. Okey, yang keduanya adalah dari segi analog, dari segi dia punya kalau kita tengok kepak sayap dengan sayap serangga. Okey, juga samalah di mana uh, pada struktur dasar dia tidak sama. Ya ni. Mm -mm. Tetapi mempunyai fungsi yang sama untuk terbanglah. Mm -mm. Bentuk dia tu kalau yang ni kita tengok yang biasa je. yang ni dia ada uh, banyaklah dia punya panjang, mm -mm. dia punya bentuk kepak dia lah. Ni okay. kan? And then yang last sekali bagi vestig ni, okey yang ni kalau kita tengok yang ni daripada 50 juta tahun dahulu struktur vestig bagi ikan lumba-lumba. Okey, dibanding dia ambil yang bahagian dalam ni je. Okey, dibanding daripada ekor last sekali Ya ni kita nampak 15 juta tahun dahulu. Contoh ikan lumba-lumba mempunyai tulang yang sama dengan tulang pinggul vertebrata yang lain. Bukan kata daripada kecil ya ni tak. Mm -hmm. Maksudnya uh, setiap uh, binatang-binatang tersebut dia punya berat berat dia yang lain tu namun struktur tersebut tidak berfungsi dan akhirnya dia akan menyusut menyusut hmm. lah sekali uh, jadi yang inilah yang asal dia daripada yang ada ekor apa semua tu and then last sekali pada 15 juta tahun daripada zaman-zaman dinosaur dahulu okey yang ni bagi uh, topik yang pertama sub topik yang pertama okey bagi sub topik yang kedua begitu juga samalah Uh, yang ini dinamakan standard kandungan, yang ini adalah standard pembelajaran. Pembelajaran tu detail satu-satu, and then untuk topik yang ni calon SPM masa form 4 dulu dia belajar dua, iaitu satu dikemukakan oleh Lamak dan juga Darwin. Darwin. Biasa dulu kita dengar Charles Darwin. Darwin mm -hmm. ni memang popular lah mm -hmm. dari kecil lagi kita mungkin lah ada tahu Charles Darwin. Cuma Lamak ni jangan-jangan kita jumpa. Okay, di mana dia tentukan taburan haiwan dan juga tumbuhan yang endemik pada suatu habitat dalam peta dunia. Kait dengan peta dunia lah, di mana tempat-tempat tertentu, bagaimana dia punya bentuk binatang berkenaan, bagaimana dia beradaptasi dengan persekitaran. Okay, dia akan terangkan ke pelbagai organisma yang terhasil akibat hanyutan benua. Hanyutan benua ni maksudnya perubahan peta daripada satu tempat kepada tempat yang lain lah. dan terangkan hubung kait mekanisme pemilihan uh, semula jadi dengan kepelbagaian spesies dan menakut situasi berkait dengan proses evolusi. So evolusi ni maksudnya perubahan mengikut peredaran zaman lah. Mm -mm. Okay, so kita pergi detail sikit. Kalau kita tengok sini perubahan masa di mana bagaimana uh, leher zirafah tu makin lama makin panjang. Mm -mm. Okay di mana dia panggil sini uh, kalau tak kalau salah sebut ni sorry John Baptiste Lamarck okey dia punya ni adalah dia berpendapat evolusi berlaku berasaskan ciri yang diwarisi di mana untuk zirafah kita pentingkan kepada pemanjangan leher. leher, zirafah baik okey uh, ada pelajar nak terangkan ke sikit berkait dengan zahir, leher zirafah ni bagaimana hmm. dia beradaptasi uh, dengan semula jadi yeah. ada back balik yang masa Form 4 dulu. Mm -hmm. Masa Form 4 sempat dia belajar lepas tu PKP. PKP Betul. banyak belajar online lah. Mm -hmm. uh, ada siapa nak terangkan bagaimana dia beradaptasi? Adakah dia boleh mati ke apa ke? Boleh hidup dengan sempurna? Maksudnya cikgu leher Aha. zirafah ni dia uh, pemanjangan dia tu mengikut evolusi lah. Dia evolusi lah maksudnya okay. uh, dia nak adaptasi kalau uh -huh. dia nak cari makanan tu pokok ni tinggi uh -huh. Bukannya dia terus leher dia itu jadi tinggi, taklah? Baik. Sekiranya pokok itu tinggi, maka dia perlu adaptasi peningkatan leher itu. Kalau dia tak boleh nak adapt, dia uh -huh. terbantuk kat situ. Contoh, mungkin dia akan mengalami kematian lah. Yang okay. Di mana dia tak boleh nak adapt pada tempat berkenaan. Uh -huh. okay. Sebab Ada? dia... Uh -huh. Ada? Ada. Adakah yang nak terangkan sikit? Uh -huh. Ataupun Amin cikgu terangkan dulu. Ha, uh, saya terangkan Sebab apa lagi? Okay, uh -huh. Nanti kita tengok soalan lah. Yeah. Kita baru yeah. bincang yeah. dengan Betul. pelajar boleh, nanti. Boleh. Sebabnya bila kita tengok uh, nota dulu mm -hmm. and then baru kita tanya respon soalan yang -hmm. Okey boleh. Okay, boleh. Okay, boleh? Mm -mm. Uh, Zirafah akan menegangkan lehernya. Yang ini dia punya ayat dia. Baik. Menegangkan lehernya bagi mendapatkan dedaun yang terletak pada dahan pokok yang tinggi. Ha, uh, itu cara dia. Uh, okay. uh, maksudnya mungkin dia uh, fleksibel kot sama lah kita mungkin nak tengok apa kita akan panjangkan leher kita sikit lah supaya mm -hmm. kita nampak yang uh, terlindung ke apa dah. Kan? Mm -hmm. Okey. Okay. Uh, contohnya uh -huh. Charles Darwin. Nampak eh? yang ni mati. Mhm. Mm okey, kenapa dia mati? Kenapa mm. yang ni okey je hidup? Okey, di mana Charles Robert Darwin ni dia mengemukakan teori yang yang biasa kita katanya siapa yang mengemukakan hmm. teori pemilihan semula jadi di mana dia kata spesies yang paling berupaya menyesuaikan diri hmm. kepada persekitaran akan meneruskan hidup hmm. so bagaimana dengan yang tak boleh nak sesuaikan diri hmm. maka zirafah yang belah pendek tidak berjaya mendapatkan makanan maka dia akan matilah Ah, ha, yang ni poin penting dia yang tadi lah yang kita tanya tu ha iaitu lah yang murid-murid uh, kena take note dekat situ uh, Ah, yeah, ya betul kalau tak dapat uh, mengikut evolusi dia dia tak boleh adaptlah ha, dengan keadaan dia ada itu. pada kawasan dan dekat lah. mati. Ha. Baik, itu dia. Cikgu, kita berhenti yeah. berhak seketika, cikgu. Uh, boleh. Uh, kita Cik bagi syarat-syarat kita minum air kejap. Uh, macam uh, haus dia tu. Okey, kita berhenti seketika. <laughs> Jangan ke mana-mana. Hanya di Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM. Baik, kembali kita di road to success SPM 2021. Baik teruskan Cikgu tadi sambungan kepada taburan haiwan pula. Tadi kita dah belajar tentang jiraf. Ya, ha, teruskan ya, Cikgu. Mira, tadi tentang zirafah, mm -hmm. yang ni kita tengok burung ciak. Okey. Apa dia dengan makan burung ciak? Bagaimana dia dia ni ditemui oleh di mempunyai banyak variasi. Maksudnya ...keluarga burung ciak tetapi variasinya ke ...dari segi aa, apa yang tu di mana-mana dia berasal spesies... ...pemakan biji. Perbezaannya kita tengok gambarlah mudah. Okey, perbezaannya adalah pada paruh dia. Hmm. Paruh dia ni di mana kalau aa, pemakan serangga, paruh dia tak... ...sesuai untuk dia makan serangga maka dia akan mengakibatkan... ...dia matilah. And then pada tempat-tempat tertentu maka paruh... ...dia akan jadi berbeza. Biasa hmm. kalau fokus pada ini... ...kita akan tanya soalanlah kenapa paruh burung ciak berbeza dan pelajar, pelajar jawab dari segi pemakanan dia sedirilah. Mm -hmm. Okey, dan kalau kita di Malaysia ni kita tahu kita ada pokok yang special lah iaitu dinamakan bunga pakma ataupun rafflesia mm -hmm. dan juga ada setengah tempat tu dinamakan kura-kura Galapagos. Okey, mm. di mana tempat-tempat tertentu bentuk-bentuk haiwannya dia special lah yang tertentu. Okey, begitu juga yang ini gajah Afrika dan juga gajah Asia. Kenapa bezanya Afrika dan juga Asia? Kedua-dua gajah ni dulunya daripada mamah dia punya tu. Daripada zaman dinosaur bila dia adaptasi di mana perbezaannya dari segi ketinggian dia, dari segi dia punya gadin dia melengkung, gadin dia melengkung ke atas ke lebih kecil dan sebagainya lah. Ah ha, iaitu perbandingan dua berasaskan evolusi lah. Okey, yang dimakan hanjutan benua. Okey, kalau kita tengok sini, di mana benua-benua pada hari ini berasal dari satu benua yang besar dipanggil panjil. Di mana kesan daripada hanyutan tu dia punya bentuk lah. Kalau kita tengok yang asalnya, bentuknya biasa saja. Okey, bila berlaku evolusi, dia punya hanyutan benua dipanggil. Bila hanyutan benua, last kali yang sekarang ni lah yang kita ada Malaysianya kat mana Amerikanya kat mana bentuk-bentuk tertentu. Cuma yang ni kalau pelajar dia akan terangkan secara uh, sepintas selalulah. bukan okay, mm -hmm. itu. Kalau kita nak dalamkan dia itu nanti tak sampai dia punya taraf pemikiran uh, mm -hmm. pelajar lah. Tapi ada juga pelajar yang dia explore di luar kotak. Uh, okay. di luar kotak dia terlebih bagi input and then kalau kita tengok tu maka cikgu sendiri akan belajar secara automatik. di mana kita nak yeah. terangkan betul ke tidak landasan pelajar berkenaan lah. mm -hmm. takut nanti mungkin dia tercicir ataupun terlebih kalau terlebih Alhamdulillah dia punya input dia tu kira, -kira kata power lah sebab dia cari lebih daripada haknya mm -hmm. okay. bukan kata yang pelajar tak cari tu tak power tak ada, dia hanya fokus kepada ni tak ada masalah, uh, Okey je Okey, uh, pemilihan semula jadi mengakibatkan perubahan dalam suatu populasi Okey, yang inilah contohnya populasi. Kita tengok variasi dua corak warna bagi dua kupu-kupu Biston Betularia, Batu, revolusi industri di mana kita tengok perubahan dia bagaimana wujudnya satu yang warna putih dan juga satu yang warna uh, coklat. Uh, pemilihannya uh, daripada adaptasi dia kepada alam sekeliling dan juga pemilihan dia uh, berdasarkan perubahan frekuensi alel iaitu kupu-kupu berwarna gelap lebih banyak daripada yang berwarna cerai. And then last sub topik kita hari ini adalah berkait dengan apa ni memeriahkan sejarah pengelasan binomial. Yang ini juga penting dalam sub topik ini iaitu bagaimana saintis dia mencirikan mengikut ciri organisma di konsep itu di mana organisma bergerak dan memakan organisma lain dikelaskan sebagai haiwan manakala organisma yang tidak bergerak kita kelaskan dia sebagai itu tumbuhan. Okey, contohnya di sini dia ada alam dan juga ciri dia. Yang ini pelajar kena tahu yang inilah lima nama alam dia tu iaitu uh, Monera, Protista, Fungi, plantae dan juga Animalia. Dan dia punya uh, contohnya bakteria berada di alam mana. Okey, Monera dan sebagainya. Okey, yang kedua bagaimana pengelasan binomial Linnaeus tu di mana Aristotle beritahu tu memulakan pengelasannya <coughs> dengan mengelakkan organisma berdasarkan ciri-ciri yang sama, tak lah. okay mengikut alam dia tertentu. Dan juga John Ray memperkenalkan konsep spesies, Charles Linus itu memperkenalkan tata nama binomial modern dikenali sebagai sistem pengelasan binomial Linus, dikenali juga bapa taksonomi modern dan juga perintis ilmu ekologi modern. modern. Okey, yang ini yang penting juga dalam bab ini, iaitu bagaimana kita nak namakan, dinamakan nama saintifik bagi satu-satu Uh, tumbuhan ke haiwan lah. Di mana yang pertama student perlu tahu yang pertama dikenali sebagai genus dan nama yang kedua dia ada dua nama. Okey, dikenali sebagai spesies dia. So nama umum tu dimulakan dengan huruf besar. Okey, huruf besar yang pertama tu. And then nama spesiesnya ditulis dengan huruf kecil lah. Kadang-kadang kita tersilap dua-dua kita huruf besar maka automatik itu bukan dinamakan nama saintifik. Contohnya boleh tengok sinilah. Okey contoh jagung nama dia daripada jenis dia Z yang ini maize maka jadi z mes. Dia tak boleh rapatkan dia ada dua perkataan mm -hmm. yang berbeza di mana satu huruf besar dan yang kedua ni adalah huruf kecil. Lah. Baik. Dan yang kita boleh tengok ni dan soalan yang ni boleh dikatakan kita tak tanya uh, pelajar untuk hafal pun mungkin tak sampai sangat lah kecuali mm -hmm. yang betul-betul hafal -betul okey siatan apa nama saintifik dia mm -hmm. apa semua. Cuma kita boleh tanyakan dalam bentuk nama saintifik bagi ini. ni. Uh, betul ke tidak cara penulisannya. Mm -mm. Okey. Mm -mm. Ada nak tanya? Tak ada apa. Mira? Ada apa-apa soalan? Soalan-soalan kita so tak. far? Dia ready untuk soalan je biasanya. Nota-nota okay, yeah? ni untuk penambahbaikan yeah. je lah. Okey. So kita tengok memudahkan untuk mempelajarinya mm -mm. untuk apa kita tahu dia punya nama saintifik dan juga untuk pelbagai kumpulan organisma dan kerjaya yang berkait dengan lah. Dia ada tiga. Satu, ahli botani di mana dia hanya kaji hidupan haiwan, eh, sorry tumbuhan, mm -hmm. zoologi hidupan haiwan dan juga ahli taksonomi itu klasifikasi untuk menentukan organisma mengikut klasifikasi yang bersesuaian. Mm -hmm. Ini, okay, ini kejayaannya lah kan cikgu? Ya Kejayaan mm -hmm. berkait dengan taksonomi yang dia uh, banyak dalam nilah yang berkait dengan apa ni evolusi mm -hmm. dan juga taksonomi lah okay. kejaya-kejaya dia. So mm -hmm. dia ada uh, apa ni spesifik tertentu lah botani tu lebih kepada tumbuhan je. Mm -hmm. Ahli botani dah kita tahu dia hanya fokus tumbuhan. Haiwan tahu ke tak? Mungkin dia tahu tapi super uh, certain certain jelah. Okay. Okay. Uh Okey -huh. kalau dia fokus kepada zoologi hanya dia fokus kepada hidupan haiwan je. Mm -hmm. Daripada A sampai Z daripada Okey, kehidupan yang lama dulu, bagaimana dia adaptasi, evolusi dia berlaku sehinggalah sekarang. Mm -hmm. Okey, okay, okay. beres, Merah? Beres, Cikgu. So, cik yang, ini, yang dinantikanlah. yang mm -hmm. Apa soalan yang berkaitan? Kadang-kadang bila belajar saja, Cikgu, soalan ni, akan tanya apa, akan tanya apa, akan tanya kata. apa. Okey, terbagi yang rendah dahulu. Rendah tu biasa objektiflah. Okey, tadi dah tahu mm -hmm. notanya apa. ahli hari ini, okey, ada yang nak jawab? Yang manakah bukan peluang? Perkataannya sini, keywordnya bukan. Mm -hmm. Bila bukannya, maka kita cari yang yang betul dan jawapan yang salah tu adalah jawapan dia lah. Ya, dia bukan, ya? Uh -uh. Okey, siapa ada, nak siapa jawab? Nak jawab? Ha, ah, ya, ah, ni laju Amboy, ah, eh, okay, dah. sila. Soalan yang mudah. <laughs> <laughs> Okey, silakan siapa? Khairul Hisham tadi suara dengar dulu. Silakan Khairul. Jawapannya C, ahli arkeologi. Ahli Arkeologi. Mm -hmm. Okey, betul lah. Ahli Arkeologi sebab tadi, senarai tadi ada tiga saja iaitu Zoologi, mm -hmm. Botani dan juga Ahli Taksonomi lah. Betul. Okey, yang kedua. kepulauan Galapagos menyimpan spesies endemik yang berikut kecuali. Kecuali? Ha, kecuali. Mira nak jawab ke? Ha, kecuali. Yang student nak jawab. Student, ada <laughs> nak jawab? Siapa nak jawab? Okey, silakan Farah. B, Beruang Madu. B, Beruang Madu. madu. Okey betul. Betul eh. Okey okay, betul. Kita, kita dah belajar tentang burung ciak, mm -hmm. kura-kura Galapagos dan juga iguana laut. laut. Yang ini tambahan kepada nota tadilah. Mm -hmm. Okey dan soalan yang ketiga, apakah maksud evolusi? Mm -hmm. Yang ni dia bukan soalan pengetahuan jelah peringkat asas maksud dia. Mm -hmm. Okey ada yang nak jawab? Yang ini yang awal-awal tadi soalannya. Ada yang nak jawab? Ayah. Ah silakan Amira. Okey. Jawapannya A. Ya eh, evolusi ialah perubahan yang berlaku pada organisma berlandaskan masa. masa. Yang kita nak adalah perubahan dan juga masa. masa. Okey betul ke? Ya ni hmm. adalah haiwan saja, struktur hmm. haiwan. Yang kedua ni adalah spesies sesuatu haiwan, juga haiwan dan ini perkembangan haiwan. Semuanya so, haiwan yang tu, organisma haiwan dan juga tu. Wah, Tumbuhan. Begitu juga uh -huh. dengan mak, manusia tapi eh. dalam ni kita tak elaborate manusia banyaklah hmm. dalam silibus berkenaan. Okey betul wow, jawapannya. Wow tepat eh, tanya. Eh, dia hebat. Untuk uh -huh. uh, objektif insya-Allah lah. Boleh kadang-kadang dia kata boleh tembak tak? Tu pula <laughs> kalau tembak nak kena. <laughs> okay. Baca bismillah dulu cikgu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah Pak. kadang pub. dulu zaman-zaman belajar <laughs> dulu ingat kawan-kawan saya tu guna dadu. Ah, <laughs> ha, dadu dia buatlah A B C D. Yeah. Padahal dadunya ada enam permukaan macam mana uh -uh. nak tambah lagi dua tu. Uh -uh. Tengoklah kalau dua tu pandai-pandailah. Kira. Okey, uh, ada -uh. tu ada yang fokus betul-betul insya-Allah. Dia boleh tengok secara ni Uh, gangguan kepada jawapan yang sebenar tu mungkin kita boleh nampalah. Mm -hmm. Dia punya tu mungkin bila kita baca ni tak pernah jumpa. Mm -hmm. Ah ha, tu mungkin salah lah jawapannya mm -hmm. tu. Okey kita pergi pada tinggi sikit iaitu soalan struktur. Mm -hmm. Okey yang tadi kita dah baca tu ada monera, protista, fungi dan juga animalia. So X tu apa? Yang ni dah lah. And then contoh dia. Monera tu ada bakteria, ada alga, ada y tumbuhan berbunga dan juga ikan. Mm -hmm. Okey. Uh, comfort lah Bila ada X dan juga Y Sama ada mungkin dia tanya Apakah contoh Bagikan contoh untuk Y Ataupun apa nama X Apa mm. nama Y Itu standard soalannya Okey Apakah yang diwakili oleh X Dan juga Y Ada siapa yang nak jawab Apa X Apa X Y Okey silakan Y Wan Khairul Um, A, A, A's X adalah pelantik okay. X adalah pelantik Y Contohnya uh, Y Yes contohnya yes. Okey Y yes. Kita tengok betul tak Okey, X adalah plantip. Mm Yang ni just dalam kutip je ada. Dia, mm uh, tadi dah kita terangkan secara tak berapa detail sangat lah. Okay, contoh untuk Y adalah cendawan ataupun yeast. Baik. Okay. Uh, yeast cendawan ni yang ni golongan uh, apa dinamakan... Uh, salah satulah ya sebab slash tu kalau dia jawab cendawan pun boleh dia jawab yeast pun boleh di mana mm. di bawah betul kulat lah. jadi maksudnya dua-dua pun betul cikgu dia jawab dua-dua pun betul okey uh, tadi dia jawab mm. yeast kan mm -mm. yeast betul lah satu lagi ataupun boleh jawab cendawan, cendawan. betul juga baik ha, betul kulat ke bolehlah, lah dia uh -huh. devil uh, golongan untuk cendawan eh okey okey untuk b rajah okay. uh 1.1 -huh. menunjukkan nama saintifik bagi cacing tanah kalau kita tanya apa nama saintifik cacing tanah mm -hmm. ha, maka matilah pelajar ko mm -hmm. mm -hmm. <laughs> okey nama dia rikas terrestris ni apakah yang diwakili oleh bahagian pertama yang ni okey ada yang nak cuba jawab Tadi ada kita terangkan perkara pertama apa nama dia, kedua apa nama dia. Okey siapa Najihah? Najihah nak try ke? Ha? Nama dia apa? Jinas. Jinas. tengok betul ke tak? Okey, betul Jinas. Baik, betul. Hmm. Hebatlah semua betul ni. Yang kedua ni, ni apa? Agak-agaknya. Yang kedua ni adalah Spi. Spesies. So, cikgu, saya tengok yeah. semua dah jawab kecuali, kecuali seorang saja iaitu Nick Azrul. Nanti kita panggil nama dia untuk dia jawab juga kan cikgu. Okey cikgu. Azrul jawab. Aa, aa, lepas ni lah kot. Lepas ni Okay tak kita aa, kita aa, okay. berhenti berehat seketika, cikgu. Boleh? Nanti kita buat soal jawab lagi dengan murid aa, kita. Boleh, Tapi kan masalah. cikgu sebelum yeah. kita berhenti berehat ni mm -hmm. suka untuk saya bacakan satu ikat. sempena mm -hmm. dengan sambutan Hari Guru yang bakal berlangsung pada 16 Mei nanti okay, kan boleh. cikgu. Aa, ada satu ikat yang dikirimkan oleh... Adik kita yang bernama Ziona Syairah Pau oh. Sangat cantik Ini ikat dia Terima kasih cikgu kerana mengajar saya Menjadi murid yang cemerlang. Hashtag terima kasih cikgu Sama-sama bagi pihak cikgu-cikgu lain Ya yeah, sama-sama <laughs> Sangat okay, cantik Mira. Terima kasih adik Ziona Okey cikgu kita berhenti okay. berehat seketika. Boleh. Kita kembali selepas ini Jangan ke mana-mana Hanya di Road to Success SPM 2021 Didik TV KPM Baik kembali kita di Road to Success SPM 2021 kita dah berada di segmen yang terakhir dan cikgu sedar tak sedar masa berjalan oh. kan. Pada mereka yang baru saja tengok dah segmen terakhir tak apa jangan risau boleh sahaja tengok siaran ulangan ataupun boleh tengok di laman YouTube rasmi NTV7 Official Malaysia. Type saja Road to Success SPM hmm. 2021 sains tambahan. Keluarlah nanti. Baik oh, cikgu. Okay. Tadi cikgu berhenti dekat soalan uh, yang menerangkan yeah, tentang yang nama saintifik bagi cacing tanah kan? Uh -huh, yeah. Ha. -ha kemudian cikgu ada jawapan juga. Ada jawapan belakang dia ialah spesies tadi. Ah, yang belakang hmm. ni adalah spesies. Hmm. Tapi spesies kita tak tanya sebab kita dah tanya satu soalan. Dan ha -ha. yang kedua ni tak tanyalah kita tanya salah satu. Hmm. Okey, kalau tanya dua-dua tu memang dah fokus pelajar dia dah tahu kalau tanya dua ni uh, macam tak berapa nak cantik Betul? soalan itulah. So kita tanya salah satu ha -ha. yang tu. Sama ada kita tanya yang ni dan juga kita tanya yang ni lah mana-mana lah yang tu. Hmm. okay. Baik. Mungkin juga kita akan tanya dari segi Uh, nama, adakah yang ini nama betul dia? Cara penulisannya. Oh, boleh cari uh, juga soalan ya, macam ni. Ya, boleh tanya. Ya? Contoh okay. seperti soalan ni. Okay. okay, Pada ruang di bawah, tuliskan semula nama saintifik. Tuliskan hmm. semula nama saintifik. Kadang-kadang yang ini, kalau kita tengok nanti apa jawapan dia. Hmm. Uh, adakah sama ataupun berbeza? Bagi Syarci hmm. Tanah, dengan cara yang betul, berdasarkan sistem, uh, yang ini yang penting. Hmm. Dia punya keyword dia, tugasan dia. Sistem, binomial linear. Okey, ada nak jawab? Ha, yang tadi siapa yang belum lagi jawab tu? Yang tadi Nick, tu, Nick Azrul. Nick Azrul. <laughs> Sila Azrul. Jawapannya Lambri Lambrikes hmm. uh, Terrestris. Dia mulakan dengan huruf besar ke apa ke? Tak ada. Bezanya tu. Eh, hello, Cara besar. penulisan dia. Hmm. Betul lah cara dia sebut tu mungkin benda uh -huh. baru kan nak sebut yeah. tu susah sikit. Ha, betul lah. Lambricus Teristris. teristris. Ha, di mana wow. yang pertanyaan saya tadi, mm -mm. dia punya ni. Yang ni kita tak perlu garis. Maksudnya yang ni? tulisan huruf besar. Ha, huruf besar. Uh -huh. Dan juga yang ni? Huruf kecil. Cikgu ya, kalau itulah. saya kalau lah anda kata ada calon-calon hmm. yang buat L huruf besar T pun huruf besar macam Otomatik mana? Otomatik salah lah. Otomatik ha, salah. Ah sebab dia tak ikut sistem pengelasan dia. Hmm, maksudnya dia pandai saja lah. Heeh. Ah dia itulah. Baik. Sebabnya walaupun kita tengok sini mm -hmm. eh, yang sebelum ni sama aje. Cuma mm. yang ni kita nampak dia sengit sikit kan. Oh Italic. itu pun main peranan ha, dia. Ah okay. Tapi kalau kita tengok tulisan pelajar tu takkanlah dia sengitnya lebih. Mm -mm. Ah ha, kita tengoklah kalau dia cara-cara dia buat sengit tu lebih ataupun dia buat tulisan sambungan tu maka dia tak ikutlah format sebenar dia. Baik, betul lah. Jadi ha, betul lah jawapan uh, Azrul tadi. Ha, jawapan ni? betul. Baik, Sebab Baik, dia Azrul. mungkin dari segi mm. nak tulis kita akan tengok sebab ini. Sebab sekarang ni dia hanya secara uh, beritahu sebab dia ada perkataan sini adalah tuliskan. Hmm. -mm. Okay, tak apa betul lah dia punya tu. dalam Uh, Teristris dimulakan betul dengan lak. L huruf besar. Mm -mm. Maksudnya okay, kena hafal boleh. lah ni ah, cikgu. May, ya, kena hafal. Mm -mm. Uh, hafal dari segi bentuk dia je lah. Uh, bukannya kita hafal caci ni, nama betul dia ni. <laughs> uh -uh. Kena nanti soalan keluar yang tak ada dalam silibus. Tapi uh -uh. benda tu ada. Uh, nanti tak, tak valid lah soalan yeah. tu. Dikatakan tak valid. Uh -uh. Uh, Kalau tak, saya, tak saya tahu. Tak mesra calon uh -huh. lah kita panggil. <laughs> Baik. Okay. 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 Tapi kita kadang-kadang cikgu ni, kita bagi contoh-contoh yang di luar lah. Apa yang pembelajaran dia. Supaya kadang-kadang dia tahu benda yang simple. Yang... Uh, sekeliling kita yang kita biasa tahu Okey seterusnya so, kita tengok sini Kalau kita tengok ni pelajar ni Yang ni dia dah belajar kalau tak salah dia menengah bawah Satu, dua, tiga hmm. Yang ni kalau tengok ni, ni adalah Apa nama? Haiwan berkenaan Mikroorganisma hmm. lah Okey di mana dia ni, ni adalah Paramecium Tapak kaki Biasa panggil tapak kaki je lah Tapi kita tak fokus tak nak nama dia Cuma yang kita nak soalan ni kita tengok Okey dia yang ni <coughs> Yang ni bila dia sebut Dia buat ayat-ayat ni Dia dikenamakan macam kebat lah Okey, sekumpulan murid telah diminta oleh guru mata pelajaran saya untuk menyelenggarakan kajian tentang organisma yang terdapat di dalam satu kolam air tawar. Murid itu mengambil sampel air dan tengok melalui mikroskop uh, cahaya. Bila sebut mikroskop cahaya dalam gambaran pelajarnya automatiklah nak tengok mikroorganisma. Okey. Kalau kita just ambil ikan je tak ada masalah. Tengok tak payah guna mikroorganisma apa tak Mikroskop. Okey, menunjukkan sejenis organisma. Dia tak maklum mikroorganisma organisma yang dapat dilihat oleh mereka melalui mikroskop tersebut. So, dia nampaklah yang ni. Tapi banyaklah haiwan-haiwan lain, kita fokus satu je. And then berdasarkan pengetahuan tentang pengelasan organisma, kita nak yang alam tadi, ada lima alam. Alam apa dia berada. So, pelajar dia boleh pilih bahagian atas tu. Kalau dia tak berapa ingat sangat, mungkin nak tembak dia, dia tengoklah yang sesuai dengan alam berkenaan. Ada yang nak jawab? Dan juga ada sebab dia lah yang ni. Ha, ada yang nak jawab cikgu. Ada Farah jawab, Syahira. Ada Okey. Siapa? Uh, jawapannya ialah protista. Protista. Kenapa beritahu protista? Sebab <laughs> dia. Kerana organisma unisel. Okey. Dia adalah protista uh -huh. dan organisma unisel. Betul. Okey. Ataupun mempunyai membran nukleus ataupun mempunyai membran organel ya ringkas. Yang ini perangan yang dibelajarlah detail berkait dengan protista. Uh, kalau dia tengok sini pun dia boleh nampak. Okey. Dia punya ni organisma <coughs> mempunyai satu satu sel tak dia unisel tu dan mempunyai membran nukleus. Okey. Beres ada masalah ada nak tanya apa-apa? Tak ada. Biasa kalau kita tanya dia nak tanya apa-apa memang tak ada tanya. Memang lah. tak ada. Ha, dia takut cikgu tanya dia balik. <laughs> Uh -huh. Okey, kita teruskan Mira, boleh? Baik, Ah, ha, yang ni pergi kepada soalan esei lah. Contoh soalan esei uh -uh. Kalau kita tengok sini, okey, yang ni gambar yang kita nampak tadi gambar yang sama tapi bila uh, tak ada masalah supaya pelajar dia boleh kenal kenapa yang ni boleh mati, kenapa yang ni okey je boleh makan tu. Biasanya soalan kadang-kadang uh, saya beritahu pelajar bila kita tengok gambaran grafik yang diberi dalam pemikiran dia kita nak cetuskan idea dia apa kaitan dia dengan gambar berkenaan apa soalan yang mungkin ditanya adakah dia tanya kenapa zirafah ni boleh meninggal boleh mati meninggal tu cepat <laughs> sikitlah okey macam mana dan ni zirafah ni uh, okey je boleh dapatkan makanan yang tinggi yang tu uh, pokok daun dan sebagainya yang tu dia akan datang bila datang automatiklah satu topik mana yang dia dia tak tahu lah detail 1.1 ke apa tu maka dia punya input input tu akan datang secara tak langsung lah mm -hmm. Okey so kita tengok dia punya tu berdasarkan rajah 2.1. Nyatakan teori yang berkaitan dan tokoh. So di sini ada dua. Satu dia tanya teori, mm -hmm. satu lagi dia tanya tokoh yang mengemukakan teori berkenaan. So kita ada kita belajar dua tadi. Kalau tersilap salah satu, maksudnya chances dia 50-50 lah di sini kalau dia jawab yang uh, satu tu salah and then dia adjust lah yang satu lagi lah. Ada yang nak bagi jawapan? Sama so, ada kita tengok betul ke salah ke rasa ni mudah je ke? Dan ni Adi kalau nak tengok balik buku teks tu mungkin dapat. Uh, ah, uh, Khairul Hisham sila. Dan hmm. juga Wan Khairul Nisa. Macam mana cikgu ada dua ni? Seorang satu ke? Ah, seorang sebut teori, ha. seorang sebut uh, siapa. Mm, -mm. Ataupun seorang je nanti sebut. <laughs> Okey, yeah, silakan. Khairul, Khairul Hisham. Hisham. Uh, jawab teori dia adalah pemilihan semula jadi. Okey, pemilihan semula jadi. Kita tengok betul ke tak. Mm -hmm. Siapa yang tu? Yang kemukakan teori berkenaan. Carolisa. Carolisa nak jawab tadi kan? Mm -hmm. Charles Robert Darwin. Charles Robert Darwin. Okey, kita tengok. Ah betul, teori pemilihan semula, semula jadi. jadi. Maka tomatilah dia belajar yang ni, tak ada mm -hmm. orang lainlah. Tokohnya adalah Charles Robert Darwin. Darwin. Ada yang satu lagi adalah John Baptist lama. Oh, cara nak ingat tu. Dia nak dulu. sebut dia yeah. nak ingat tu. Oh, uh -uh. Memang sakitlah nak eja satu-satu tapi kadang-kadang kita tengoklah kalau dia tu kita mahirkan dia cara a uh, dia nak tahu sebab yang ni biasa memang yang ni boleh dikatakan famous. Selalu mm. ada kat mana, mana lah Yang John Baptist tu mungkin susah sikitlah. Mm -mm. Dan kita tengok dia punya tu Mesra calon ke tidak lah. Okey, yang kedua. Terangkan teori yang anda nyatakan di A1. Hmm. bagaimana dia nyatakan berdasarkan gambar dan teori yang dinyatakan oleh Charles Darwin. Yang ini juga kalau kita tengok, dia hafal je lah. Dekat nota tadi. Ha, hmm. hmm. kita dah elaborate banyak kat nota tadi. Kan? Ada hmm. yang nak cuba jawab? Menceritakan tentang gambar berkenaan. Hmm. Kenapa? Ke? Tak kenapa, sabar Najihah. Uh, uh, kenapa jirafah tu tadi um, tak uh, dapat hidup? Sebahagiannya kan? boleh hidup, hmm. sebahagiannya boleh mati. Hmm. kenapa? Siapa yang nak jawab? Tak Adain apa, jawab satu dua je. Tak tak sempurna semua pun tak apa. Sebab ada tiga markah ni, maka tiga point lah. Tiga mm -mm. poin minimum. Dia bagi lebih, kita tengok sesuai ke mm -mm. tidak. Okey, silakan. Ada yang nak bagi satu ke dua ke? Atau uh -huh. terus nak bagi tiga, empat mana? Kita, uh, Amira macam nak jawab je, senyum tu. <laughs> uh, silakan Amira. Saya bagi satu ya. Eh? Okey, silakan. Okay. Uh, Spesies yang tidak berupaya menyesuaikan diri akan mati. Ha, hmm. Tidak berupaya menyesuaikan diri akan mati itu dia fokus kepada gambar. Hmm -mm. betul, kan? hmm -mm. Ada lagi yang jawab lain? Yang kedua ke? Yang kedua. Yang itu dia punya uh, sebab dia dan dia akan bagi penerangan dia. Hmm -mm. Penerangan dia apa? Contoh. Contoh gambar tadi adalah zirafah. Hmm -mm. Ada, Ada yang nak bagi? Kalau tak ada, bagi saya lah jawab cikgu. Ha, jawab. <laughs> Bagi saya cuba pula jawab, ha, betul boleh, ke Mira. tak kan? Okay. Ha, ya. uh, tadi uh, adik Mira kata kerana dia tidak dapat sesuaikan diri. Ha. Okay. Lepas tu kalau jawapan saya, saya kata sebab uh, sebab itu ada perubahan uh, dari sudut pemanjangan leher jerafah ya. itu. Betul? Betul kot. Betul Kod. kot. Okey, okay, kita tengok Cikgu, dah dah jawapan. Kalau betul uh -huh. nanti maka uh, Mira bolehlah ambil eksperimen tahun <laughs> ini. Okey, uh -huh. spesies yang paling berupaya menyesuaikan diri kepada persekitaran berjaya meneruskan hidup. Mm -hmm. Betul lah. Uh, siapa? Najihah? Najihah ke apa nama tadi? Mm -hmm. Okey, dia bagi. Dan spesies yang tidak berupaya menyesuaikan diri akan mati. Mm -hmm. So dia punya point dia ni. Baik. Tidak berupaya dengan berupaya tadi lah. Mm -hmm. uh, contoh bagi contohnya macam Mira bagi tadi zirafah berkait dengan leher. Mm -hmm. Kalau leher pendek tidak berjaya mendapatkan makanan maka dia akan mati. Mati baik. Itulah yang kedua, dia. Kalau leher dia uh -huh. panjang okeylah dia boleh uh -huh. hidup dengan biasalah. Baik. Okey, so sebab dia dapat makanan dia mm -hmm. kan. Okey, okay. itulah boleh? dia ha, cikgu betul. dah faham dah kenapa hmm. sebabnya ada jirafah yang tidak dapat sesuaikan diri ha, dan mati yeah, kan. Baik, kalau saya faham, saya yakin mereka semua pun faham juga. Yeah. Apatah lagi yang berada di rumah, mesti faham. <laughs> Confirm ni cikgu, SPM subjek ni A+. Konfor Insya amin insyaallah. <laughs> Baik cikgu, terima yeah. kasih cikgu. Tapi sebelum kita akhiri kelas mm. kita, mungkin ada sedikit uh, last word daripada lah. Nasihat cikgu kepada calon-calon SPM yang akan ambil subjek ni. Silakan. Nasihat saya semua sama mm -mm. di mana kita fokus yang penting tu dalam buku teks dan kita dapatkan isi-isi pentinglah. Mm -mm. Okay, isi-isi penting dan cuba tengok soalan yang berkait dengan uh, jawapannya tu bagaimana soalan tu uh, dapat memberi contoh yang ni kita tengok gambar aja, bagaimana daripada gambar tu kita boleh a uh, dapatkan jawapan je tu. Ha mm -mm. okay, so banyak kita banyak kepada buku teks lah. mm -mm. Okey dan juga yang nota-nota di luar sampingan tu yang berkaitan dan kita ceklah sesuai ke tidak dengan bab-bab uh, yang kita belajar tu. Baik. Ha, Maksudnya tu. dalam kita belajar ni buku teks ni pun penting. Ya. Yeah. Buku teks ni ada jawapan sebenarnya ada dalam kan. Ada jawapan kat belakangnya yeah. kadang-kadang bila saya masuk saya tanya pelajar ni mm -mm. dia tak perasan belakang tu ada mm -mm. jawapan. Kalau zaman saya dulu belajar zaman dulu dulu mm -hmm. dah tua kan yang pertama <laughs> kita dapat je buku kita akan tengok belakang dulu ada jawapan ke tidak mm -hmm. sebabnya bila kita buat mesti kita nak tengok kita buat tu betul ke tidak kalau salah kita sendiri akan cari kat mana kesilapan kita di situ dia punya teknik pembelajaran mm -hmm. lah yang lebih sedikit advance sikit mm -hmm. kadang, kadang dia tak pasang ada satu lagi QR code dia takut nak buka yang tu untuk guru bila untuk guru ni macam kalau dia buka je dia takut saya kata tak apa aku boleh buka je sebab mm -hmm. benda tu kalau untuk guru dia akan bagi guru je dia tak akan bagi pada buku teks okay. kalau Mira tengok belakang tu mesti ada sekarang ni banyak guna QR code lah apa-apa mm -mm. saja. Baik, ah, itu okay. dia macam cikgu kata kan. Mm -hmm. Yang paling penting sekali baca buku teks ni. Yeah, betul, Suka betul. sayang yeah. dulu kat buku teks kita <laughs> betul, ni sebab dalam ni ada jawapan ha. dan jangan takut mm -hmm. untuk melakukan kesilapan sebab betul, daripada betul. kesilapan itulah yang kita, kita belajar. akan belajar. Ha, yeah. Betul? betul. Uh, untuk calon-calon SPM kita di Google Meet semua okey. Semua betul. tersenyum fahamlah ni eh. Okey semua. Semua okey alhamdulillah. Cuba tunjuk tanda sikit kalau okey. Tak dengar suara. I lah mic tu. Ah okey Okey okay, alhamdulillah mereka semua okey terima kasih banyak-banyak okay. cikgu atas perkongsian ilmu hari ini selama satu jam yeah. terima kasih juga kepada mereka yang berada di rumah ingat macam cikgu kata jangan takut untuk melakukan kesilapan dan ingatlah yang ilmu ini bukan apa yang kita hafal tetapi apa yang kita faham yeah, kita betul. akhiri kelas kita Rotus Aksas okay. hari ini terima kasih semua kepada yang berada di rumah yang sudi menonton jangan lupa untuk saksikan Rotus Aksas selepas ini ada subjek yang lain pula dan guru yang lain nak tahu siapa jangan kemana-mana hanya di Rotus Aksas SPM 2021. Bye, Assalamualaikum. Okay, bye. Assalamualaikum. Saya Rahayu binti Hashim, ibu kepada Nofa Rasyahirah binti Zulkifli dari Sekolah Menengah Kemasaan Tengku Bariah, Kuala Terengganu. Ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada anak saya dan semua calon SPM 2021. Semoga sentiasa fokus dalam pelajaran, dan dapat buat yang terbaik untuk SPM nanti. InsyaAllah. Assalamualaikum. Nama saya Wan Majah binti Wan Jafar. Wa saya merupakan ibu kepada Nur no. Najihah Nadira yang bersekolah di sekolah FMK Tengku Baria. Saya ini mengucapkan selamat maju gaya kepada semua calon SPM pada tahun 2022, 2021. I'm the best.